Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita masih diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala memanfaatkan masa, tenaga, fikiran, mendalami maksud uraian Al-Imam Abdullah bin Alul Haddad dalam bait-bait syairnya yang mengajak kita untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, yang membuka jalan untuk kita meraih darjat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan juga ditunjukkan jalan-jalan yang betul untuk kita dapat mengambil jalan tersebut, dan ditunjukkan juga sifat-sifat yang keji, sifat-sifat yang hina untuk kita berhati-hati dan tidak mempunyai sifat tersebut atau berusaha untuk membersihkan diri daripada sifat-sifat yang tercela. Hakikat daripada hubungan manusia dengan Allah Subhanahu wa taala adalah meraih nilai-nilai murni, sifat-sifat yang baik untuk kita meraihnya dan menjadi orang yang baik, serta mengetahui sifat-sifat yang tidak baik untuk kita dapat mengelakkan diri atau membersihkan diri daripada sifat-sifat tersebut. Itulah hakikat kejayaan seseorang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Akan bertuah dan beruntung, berjaya orang-orang yang membersihkan hati dan jiwanya, dan akan rugi orang-orang yang mengotori hati dan jiwanya, yakni bila membersihkan diri daripada sifat-sifat mazmumah dan menghiasi diri dengan sifat-sifat mahmudah. Itulah orang-orang yang berjaya dan orang-orang yang beruntung, seperti dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quranul Karim. Oleh sebab yang demikian, menjadi doa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk meraih kejayaan itu dengan membersihkan hati dan jiwa. Di dalam doanya, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ati nafsi taqwaha. Ya Allah, anugerahkan kepada hatiku, pada jiwaku, ketakwaannya. Wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Sucikanlah hati dan jiwaku. Sesungguhnya engkau adalah sebaik-baik yang mensucikan dan membersihkan hati dan jiwaku. Anta waliyuha wa maulaha. Engkau adalah penolong ke atas hati dan jiwaku. Engkau adalah Tuhan kepada hati dan jiwaku. Demikian doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita pada malam hari yang berbahagia, malam yang berkat ini, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan doa baginda Rasulullah, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Amin, amin, amin. Di antara nasihat Al-Imam Abdullah bin Alul Haddad untuk kita menjaga daripada sifat-sifat mazmumah, di antaranya wa iyyaka wal atma'i wa iyyaka wal atma'a inna qarinaha dhalilun khasisul qasdi muttadi'ul qadri. Hati-hati kamu daripada sifat tamak dan rakus. Sesungguhnya orang yang memiliki sifat tamak atau rakus itu dhalilun, hina, khasisul qasdi, niatnya itu menjijikkan, muttadi'ul qadri, kedudukannya itu jatuh di mata Allah Subhanahu wa taala. Yani orang yang rakus itu hina, nawaitunya buruk, keji, busuk, dan kedudukannya jatuh di mata Allah Subhanahu wa taala. Disebabkan oleh kerana orang yang tamak ini, ia tidak ridha dengan apa yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala pada dirinya.
sehingga dia masih menginginkan apa yang ada pada orang lain. Ia tidak puas hati dengan apa yang Allah beri, sehingga dia ingin memiliki apa yang dimiliki oleh orang lain, tidak merasa cukup dengan pemberian Allah. Maka itu bahagian daripada sifat tamak atau sifat rakus. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis menunjukkan tentang kemuliaan orang-orang yang tinggi darjatnya di sisi Allah adalah orang yang diberi rezeki oleh Allah wa ganna'ahu Allah, dan diberikan sifat qanaah, yakni diberi rezeki. Pada masa yang sama, dia ridha, dia senang hati, dia puas hati dengan rezeki itu. Tidak seorang pun daripada manusia melainkan sudah dijamin oleh Allah rezekinya. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Tidak ada apapun yang melata di atas muka bumi ini kecuali sudah dijamin rezekinya oleh Allah. Dalam hadis dinyatakan juga bahwasanya tiada sesiapa yang akan diambil nyawanya oleh Allah melainkan sudah cukup rezekinya, walaupun sesuap nasi pun tak akan terlepas kalau itu menjadi rezekinya. Alladhi li ghairak la yasil ilaik walladhi qusim lak hasilun ladaik washtagil birabbak walladhi alaik fi fardil haqiqa wasyar'il masun la yakthur hammuk ma quddir yakun. Apa yang Allah tentukan untuk orang lain tak akan sampai kepada kamu. Yang Allah tentukan untuk kamu pasti akan kamu terima. Biasakanlah kamu sibuk dengan apa yang Allah perintahkan kepada kamu di dalam menjalankan kefarduan dan juga syariat yang terpelihara ini. Dan dengan demikian, setiap orang mendapat rezeki, tapi tidak semua orang yang puas hati dengan rezeki. Orang yang dia tidak puas hati dengan rezeki yang Allah beri, rakus dengan apa yang dimiliki oleh orang lain, maka dia adalah mempunyai sifat tamak, sifat yang keji, sifat yang hina, sifat yang buruk. Oleh sebab yang demikian, di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau ditanya, "Ya Rasulullah, tunjukkan kepada aku amalan yang kalau aku buat Allah sayang aku, manusia pun sayang aku." Yani ingin meraih kasih sayangnya Allah dan juga ingin mendapat kasih sayang manusia. Maksudnya, tidak ada masalah dengan orang. Tidak dipandang hina oleh orang. Akan dilihat syarif, orang yang mulia oleh orang. Kata Nabi, izhad fid dunya yuhibbukallah, wazhad fima indan nas yuhibbukan nas. Hiduplah kamu zuhud. Allah sayang kamu. Hiduplah kamu juga berkecukupan dengan apa yang kamu ada daripada apa yang dimiliki oleh orang. Yani jangan tengok harta orang. Maka orang akan sayang kepada kamu. Kata penulis di sini, kata pensyarah di sini mengatakan, berapa ramai orang yang nampaknya pakaiannya rapi, mungkin kedudukannya pun tinggi, mungkin dilihat oleh orang pun dia orang yang tersanjung, orang yang berkedudukan, namun hatinya tamak, namun jiwanya rakus. Dia itu hina walaupun disanjung orang. Dia itu jatuh maruahnya walaupun dipuji orang. Apa sebabnya? Jatuh maruah dan hina di mata Allah karena sifat rakus ada di dalam hatinya. Tidak merasa puas hati dengan rezeki yang ada diberi oleh Allah sehingga dia cemburu dengan rezeki yang dimiliki oleh orang.
Dia tidak senang hati dengan rezeki yang diberikan oleh Allah sehingga tak suka dengan kekayaan dan kelebihan yang ada pada orang. Dia tidak merasa selesa dengan rezeki yang diberi oleh Allah sehingga dia menuntut yang lebih lagi karena tidak senang dengan apa yang didapat olehnya. Maka dia hina, jatuh di mata Allah walaupun disanjung orang, walaupun dipuji orang. Katanya, kadang-kadang kamu akan melihat orang yang hati dan jiwanya rakus. Tapi kalau di hadapan orang, dia nampak dia tersanjung, dia mulia, dia dipuji oleh orang. Hakikatnya dia dzelil, hina. Apa sebabnya? Orang puji dia, orang sanjung dia, dia ada jawatan, dia ada kedudukan. Nah, hatta ada kedudukan. Disebabkan oleh kerana sifat rakus yang ada di dalam hatinya menjatuhkan marwahnya di mata Allah Subhanahu wa taala. Olehada dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman mengingatkan kepada baginda Rasulullah dan ingatan itu adalah untuk umat baginda Rasulullah. Wala tamuddanna 'ainaika. Jangan sekali-kali kamu wahai Rasulullah memandangkan atau mengalihkan pandanganmu kepada orang-orang yang kami beri nikmat keduniaan. Jangan tengok harta orang. Jangan pandang kereta orang lebih baik daripada keretanya. Sehingga kita melihat rezeki yang Allah bagi kepada kita seakan-akan tak cukup bagi kita dengan kita membandingkan orang lain punya. Jangan tengok besarnya rumah orang yang menyebabkan kita tak puas hati dengan rumah kita yang mungkin dilihat kecil ataupun sedikit ataupun saiz-nya sempit. Jangan tengok handphone orang. Sudah ini model yang keberapa sehingga kita tidak bersyukur dengan handphone yang kita ada. Sehingga diukur apa yang kita ada dengan apa yang dimiliki oleh orang daripada harta benda. Jangan tengok. Allah bagi kepada kita rezeki yang Allah beri itu terbaik bagi kita. Yang kalau diberi seperti orang lain mungkin kita akan salah guna. Wabil hadis dinyatakan, aku, yakni Allah Subhanahu Wa Taala, memberikan kepada seorang itu miskin karena khawatir kalau diberi kekayaan dia akan menjadi kufur. Yakni ada kalanya Allah Subhanahu Wa Taala menguji kepada seseorang dengan kekurangan yang kalau diberi lebih nanti dia boleh kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Idzan dalam hal ini izhad fid dunya. Hiduplah kamu zuhud di dunia. Macam mana hidup zuhud di dunia? Apa yang Allah kasih, alhamdulillah. Orang itu akan menjadi raja untuk dirinya sendiri tanpa tunduk di hadapan sesiapapun juga kalau dia merasa cukup dengan apa yang dia ada. Orang itu akan menjadi mulia, syarif, menjadi orang yang terangkat maruahnya karena prinsipnya tidak mahu menadahkan tangan kepada orang. Tidak ada dalam hati ini kecenderungan ingin mendapatkan hadiah dan pemberian serta ihsan daripada orang. Sehingga dengan begitu kita akan tunduk kepada orang karena mengharapkan ihsannya. Kita pun layan orang karena mengharapkan ihsannya. Kita pun pura-pura bersandiwara pun akan karena mengharapkan ihsannya. Jadi hidup ini adalah kita menghinakan diri di hadapan orang. Kalau kita merasa kaya dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kita tak akan tundukkan kepada orang. Kalaupun merendah diri karena tawaduk, kalaupun menjabar khatir, jaga perasaan orang, karena itu diperintahkan oleh syariat, bukan karena ingin mendapatkan ihsan daripada orang lain. Laisal ghina bikathratil arad walakinnal ghina ghina'an nafs, kata Nabi. Bukanlah orang kaya itu orang yang banyak harta, tapi orang yang kaya adalah orang yang hatinya kaya. Yakni tak memerlukan kepada sesiapapun, tak perlu ihsan orang, tak perlu pemberian orang, tak perlu orang nak bagi duit kepada dia, tak perlu orang bagi jawatan kepada dia. Ini dia raja sebenar. Dia milik dirinya sendiri. Dia tak perlu kepada ihsan daripada orang. Sehingga dia berjalan di manapun juga, di hadapan siapapun juga, sebelahnya orang kaya atau miskin, dia pun merasa kaya dengan dirinya. Duduk dengan orang kaya bukan dia nak duitnya. Duduk dengan orang berjawatan bukan nak jawatan daripadanya. Faham, Tom? Ada
Izhad fid dunya yuhibbukallah wa izhad fima 'indan nas yuhibbukan nas. Naam. Naam. Dan orang yang punya sifat rakus ini muttadi'ul qadri. Muttadi'ul qadri maksudnya marwahnya hina, jatuh. Darjatnya jatuh di mata Allah Subhanahu wa taala. Olehada dalam ayat yang saya bacakan tadi Allah Subhanahu wa taala mengingatkan jangan kamu alihkan pandangan mata kamu wahai Rasulullah Muhammad kepada orang-orang yang kami matta'na, kami berikan kenikmatan keduniaan. Jangan pandang. Maksudnya jangan pandang tuh, jangan ada kecenderungan dalam hati ingin punya apa yang orang lain punya. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. Hai Rasulullah Muhammad, sabarlah kamu duduk dengan orang-orang yang beribadah kepada Tuhan mereka pagi dan juga malam. Ini sahabat Nabi SAW, mereka adalah ramai di kalangan orang-orang yang susah, yang tak berduit, yang tak berada. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, kau sabar dengan mereka, duduk dengan mereka, sabar dengan mereka. Kemudian wala ta'du ainaka anhum. Kamu jangan palingkan pandangan mata kamu daripada mereka. Kepada siapa? Kepada orang-orang yang diberi kenikmatan keduniaan. Karena ingin mengharapkan keduniaan daripada mereka. Wala ta'du ainaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Jangan kamu alihkan pandangan kamu daripada mereka orang-orang beribadah tuh kepada orang lain yang diberi kenikmatan keduniaan, hanya kamu ingin mendapatkan keduniaan daripada mereka. Jangan. Ya salam. Mata saja memandang itu kepada orang yang memiliki keduniaan untuk menginginkan keduniaannya, jangan. Apatah lagi hatinya, mata saja tak boleh, apalagi hati. Apatah lagi nak cakap kepada orang. Faham dong? Jadi di sini kita diajar oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad untuk kita kaya dengan apa yang Allah kasih. Kita naik kereta kancil, alhamdulillah, tak ada orang paling kaya daripada saya. Apa sebab? Ini kancil saya punya. Yang beli minyak saya. Yang pergi jalan naik kereta pun, jalan raya pun open semua orang. Yang kereta Mercedes selalu jalan yang sama, kancil pun jalan yang sama. Ke destinasi pun mungkin sama, hanya beza kelajuan saja. So kenapa kita bandingkan apa yang Allah kasih kepada kita dengan apa yang dimiliki oleh orang lain? Selagi kita menggantungkan kebahagiaan dan puas hati itu kepada apa yang dimiliki oleh orang, bukan apa yang kita punya, selagi itu kita miskin walaupun kita berjuta-juta duit kita ada. Walaupun pelbagai macam kereta yang kita punya, miskin. Apa sebabnya? Tak puas hati dengan apa yang Allah kasih. Faham dong? Hadza qal wa iyyaka wal atma', hati-hati kamu daripada sifat tamak. Wala ta'du 'ainaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Nah, ada ayat yang dalam surat Al-Kahf. Walihada untuk kita dapat meraih sifat qanaah dalam hati ini, hargai pemberian Allah dan lihatlah besar. Jangan sekali-kali pandang rezekinya Allah itu kecil. Jangan sekali-kali kita melihat rezeki yang Allah kasih sedikit. Sentiasalah berpegang dengan konsep qaliluka la yuqalu qalilu. Sedikit daripadamu ya Allah bukan sedikit bagi aku. Tetap besar, tetap banyak. Hatta sedikit. Wa man asbaha aminan fi sirbihi, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tengok ya. Man asbaha aminan fi sirbihi, mu'afan fi badanihi, wajada quta yaumihi, faqad hizat lahu dunya bihadafiriha. Barang siapa seseorang yang pada hari itu dia aman di rumahnya, di negaranya, di negerinya, wilayahnya, dia hidup aman. Kemudian mu'afan fi badanihi, badannya sehat. Wajada quta yaumihi, dia boleh makan walaupun dengan ikan kering, walaupun dengan masin, walaupun nasi lemak, walaupun nasi dengan kecap, dia makan juga. Wajada quta yaumihi, dapat makan pada hari itu. Apa yang berlaku kalau orang hari itu dia aman, boleh makan, badannya sehat, faqad hizat lahu dunya bihadafiriha. Telah dihimpunkan oleh Allah untuk dia dunia dan seisinya. Allah, bukan dunia saja dan seisinya sekali.
Siapa dia? Orang yang sehat tubuh badan, boleh makan pada hari itu, aman. Ada orang yang dia orang yang maharaja, dia punya dunia dan seisinya. Faham tuh? Ada orang di rumahnya dia tak merasa aman. Ya mungkin negerinya aman, pikirannya tak aman. Aku punya ini nanti dia, aku punya project ini dia rugi. Dia tidur otaknya jalan pergi mana-mana. Tak boleh tidur pakai obat tidur. La hawla wala quwata illa billahil aliyil azim. Faham tuh? Makan pun nak makan, ini kolesterol, ini darah tinggi, ini tak boleh makan juga pada akhirnya. Kalau dia ada masalah pada kesehatan tubuh badannya. Faham tuh? Berapa banyak orang yang dia nampak memiliki segala-galanya, tidurnya tak boleh. Gelisah. Pikir sana, pikir situ. Orang di bawah jembatan boleh tidur hatta dengan beralaskan dengan kotak. Ya salam. Idan di sini Nabi bersabda orang yang aman pada hari itu dapat makan pada hari itu, badannya sehat, maka dia dapat dunia dan seisinya. Syukur dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk kita dapat meraih qanaah dalam hati dan tidak tamak, tengok orang-orang yang susah, turun padang situ. Tengok ke tempat orang-orang yang di bawah jembatan. Tengok orang-orang yang susah dalam hidupnya. Kita akan tengok betapa besar nikmat yang Allah berikan kepada kita. Tapi kalau kita pandang orang yang lebih mewah daripada kita, di situ kita akan kehilangan nikmat syukur. Ada berkenaan mengenai bagaimana sikap seseorang untuk membersihkan diri daripada sifat tamak. Untuk kita dapat membersihkan diri daripada sifat tamak, jangan suka berbicara dengan orang yang hanya pikir tentang dunia saja. Hari-hari pikir duit, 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 duit. Hari-hari duit, bangun tidur duit. Pergi kerja pun cakap pasal duit. Duduk sembang minum kopi pun cakap pasal duit. Balik rumah on the way naik bas pun jumpa dengan kawan, macam mana? Duit pun juga. Ekonomi teruk lah sekarang ini. Esok balik jumpa lagi, naik bas lagi. Teruk lah ekonomi. Tak habis-habis. Bila nak fikir tentang, Alhamdulillah Allah kasih aku boleh makan. Alhamdulillah Allah kasih aku sehat tubuh badan. Alhamdulillah aku ada family, boleh balik rumah, boleh gelak ketawa. Ya Allah, kenapa mesti fikir yang merumitkan berbandingkan kepada yang menyenangkan? Faham tom? Hada asbab seseorang itu dapat membersihkan diri daripada sifat tamak. Nah, orang yang tamak itu hina, niatnya busuk atau keji, dan dia marwahnya jatuh di mata Allah Subhanahu wa taala. Ada orang yang tamak. Nah, wa bait yang ke-33, wa in rumta amran fas'alillah innahu huwal mufaddilul wahhabul khairi wal wafri. Kalau kamu bermaksud sesuatu, yakni menginginkan sesuatu, fas'alillah, minta pada Allah. Berdiri di pintunya Allah dulu. Ketuk pintunya, minta dulu pada Allah SWT. Sesungguhnya Allah al-mufdil, yang memberi kelebihan. Al-wahhab, yang maha memberi. Lil khairi, atas kebaikan. Wal wafri, pemberian yang al-wafr itu penuh. Yani apa yang kita minta dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad mengajak kepada kita untuk sentiasa kita mendahulukan pintu Allah pada setiap hajat yang kita mahukan. Untuk tidak mengedepankan pintu manusia untuk kita mendapatkan apa yang kita inginkan. Ketuk pintunya Allah dulu. Kita kalau nak jumpa dengan orang minta bantuan apa semua, kita kena telefon, kena hantar SMS, buat appointment. Dengan Allah Subhanahu wa taala kita yang tentukan. Bila, di mana. Mana ada orang yang
boleh tolong kita apa saja yang kita inginkan, kita sendiri yang tentukan. Kita nak jumpa dengan orang besar, kemudian telefon, aku nak jumpa hari ni ya, standby situ. Boleh kita tengok macam tu? Tak boleh. Silap-silap kita datang ke pintunya tanpa buat appointment, security dia dah halau kita. Tapi dengan Allah Subhanahu wa taala, apa yang kita minta itu yang tak boleh dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita minta kepada manusia, dia ada batasannya. Kita datang kepada manusia, nak minta sehat. Boleh manusia bagi sehat? Tak boleh. Faham dong? Walihada wa in rumta amran fas'alillah. Kalau kamu menginginkan sesuatu, mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam kata pensyarah di sini adalah Habib Umar mengatakan, menukil firman Allah Subhanahu wa taala, wa ad'u rabbi asa an la akuna bidu'ai rabbi syaqiyya, dalam surat Maryam. Dan aku berdoa kepada Tuhanku dengan harapan aku tidak hampa ketika berdoa kepada Tuhanku. Dalam surat Yusuf, melalui lisan Nabi Yaqub, katanya, innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Sesungguhnya aku hanya mengadu, meluahkan perasaan dan kesedihanku hanya kepada Allah. Apakah yang diadukan oleh Nabi Yaqub kepada Allah? Apakah yang diminta oleh Nabi Yaqub kepada Allah? Katanya, fahadha dhi'bun qad akala Yusuf. Khabar sampai kepada Nabi Yaqub kalau Yusuf dimakan oleh serigala. Bermakna Yusuf tidak wujud. Kalau tidak wujud, macam mana nak diminta? Tapi dia minta juga. Apa katanya? Qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Aku hanya meluahkan perasaan dan kesedihanku kepada Allah. Wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun, dan aku mengetahui apa yang datang daripada Allah, apa-apa yang kamu tidak ketahui. Faraja ikhwatuhu wa qalu, setelah beberapa lama ternyata apa yang diadukan dan dikeluhkan oleh Nabi Yaqub kepada Allah menjadi realiti. Nabi Yusuf kembali kepada Nabi Yaqub dalam keadaan selamat sehat. Katanya, ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in. Wahai ayahku, mintakanlah ampun kepada Tuhan atas dosa-dosa kami, sesungguhnya kami dulu banyak buat dosa. Qala sawfa astaghfir lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Ya, aku akan mintakan ampun kepada Tuhanku untuk kamu. Sesungguhnya dia, yakni Allah, Maha Pengampun lagi Maha menyayangi. Wa ma tahaqqaq illa kalamu. Ya, ini semua berlaku bila? Setelah Nabi Yaqub mengatakan kepada putra-putranya, ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wa la tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Wahai anak-anakku, pergi cari Yusuf dan juga saudaranya Bunyamin. Janganlah putus asa daripada rahmat yang akan diberi oleh Allah. Sesungguhnya orang yang putus asa daripada rahmatnya Allah adalah orang-orang kafir. Assalam. Meminta kepada Allah Subhanahu wa taala permintaan yang luar biasa. Anak yang pertama dikatakan hilang, katanya dimakan oleh serigala. Bermakna kalau dimakan oleh serigala, gambarannya adalah dia sudah tidak wujud lagi di atas muka bumi. Bermakna permintaannya untuk diwujudkan itu secara akal adalah perkara yang mustahil. Mana ada yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala? Kita boleh menilai mustahil. Bukankah sebelumnya pun, bukankah dalam Al-Quranul Karim dinyatakan siapa itu? Nabi Zakaria alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam, ia mengatakan dalam doanya kepada Allah Subhanahu wa taala, Rabbi inni qad wahana al-'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akum bidu'aika rabbi syaqiyya. Wahai Tuhanku, tulang-tulang aku ini sudah rapuh, sudah lemah, rambut-rambut aku sudah memutih, yakni sudah tua. Walam akum bidu'ai rabbi syaqiyya. Tapi aku tak pernah hampa ketika berdoa kepada Tuhanku. Apa yang diminta oleh Nabi Zakaria? Fahabli min ladunka waliyya.
berikan kepada aku waliya, penolong, yakni zuriyah. Yarithuni wa yarithu min ali Ya'qub, yang dapat mewarisi aku dan keluarga Ya'qub. Meminta anak zuriyah untuk mewarisi perjuangannya dalam berdakwah di usia 90 tahun lebih dan di saat dan kondisi istrinya mandul. Mana ada orang mandul boleh untuk hamil dan melahirkan? Secara hukum akal, ikut saintis, memang tak boleh. Secara sains tak boleh. Ya, anta wahai ahli sains, biarlah anda berdiri dengan ilmu anda. Itu hak yang boleh dicapai oleh saintis kepada pencapaian ilmu, tapi tak boleh dijadikan hukum ahli sains macam ni, tak boleh berubah. Awak bukan Tuhan. Siapa yang mengangkat darjat saintis, hasil saintifik tak boleh berubah? Tak boleh. Itu dzalika mablaghuhum minal ilm. Itu pencapaian orang-orang yang berilmu kepada batasan untuk dia mencapai satu kajian tertentu. Silahkan saja untuk membuktikan hasil kajian saintifik seperti ini, tapi ingin menghukum tak boleh berlainan daripada apa ditemukan oleh ahli saintis, ya tak ada hak dia menentukan demikian, dia bukan Tuhan. Buktinya, Nabi Zakaria dan juga istrinya yang mandul boleh hamil dan melahirkan. Faham dong? Nabi Isa alaihi salam berhadapan dengan ahli saintis yang mengatakan tak boleh penyakit sopak boleh sembuh, tak boleh sembuh. Saintis zaman itu mengatakan seperti itu. Orang buta tak boleh melihat balik. Nabi Isa boleh? Faham dong? Jadi di sini ingin diberitahukan bahwa ilmu, kemahiran dan kepakaran orang-orang tertentu dan menghasilkan satu kajian, itu kajian bukan menjadi satu hukum mutlak tak boleh berubah. Adakah itu salah? Tidak salah. Dia namanya orang mengkaji, silakan saja. Hasilnya apa? Itu hasil dia punya ijtihad. Tapi kajian itu belum tentu mutlak betul menurut kajian orang yang akan datang. Mungkin penemuan yang akan datang akan mengcounter penemuan yang sekarang. Tak ada penemuan itu muqaddas daripada salah. Tak ada penemuan tertentu tak mungkin salah. Setiap penemuan yang ditemukan pasti mempunyai peluang atau kemungkinan untuk dilihat salah oleh ahli saintis di masa akan datang. Seperti mana ahli saintis pun saat ini banyak menyalahkan ahli saintis terdahulu, sama juga yang akan datang pun mungkin akan menyalahkan ahli saintis sekarang karena kajiannya berbeza. Faham dong? Hal yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala bukanlah mustahil. Nah, dalam hal ini Nabi Yusuf alaihissalam atau Nabi Ya'qub berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala sesuatu yang amat luar biasa. Namun sesuatu yang mengikut hukum akal tak mungkin, tapi akhirnya menjadi mungkin. Ketemu balik dengan Nabi Yusuf, ketemu balik dengan Bunyamin, kumpul satu family semua. Apakah yang menjadi senjatanya Nabi Ya'qub pada ketika itu? Doa. Innama ashku bathi wa huzni ilallah. Sesungguhnya aku hanya mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh hada, kata pensyarah di sini mengatakan, sentiasalah menghadapkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan pemberian karena Allah Subhanahu wa taala Maha memberi. Kata beliau mengatakan, turidu salaha qalbin, kamu mahu hati kamu diperbaiki oleh Allah? Turidu taharata nafsin, kamu mahu hati dan jiwa kamu disucikan oleh Allah? Turidu irtifa' darajah, kamu mahu darjat yang tinggi? Turid hakikat qurb, kamu mahu dekat dengan Allah? Turid ziyadat iman, kamu mahu iman kamu ditambah? Turid qurban min Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamu mahu dekat dengan baginda Rasulullah? Turid ru'yatan lahu, kamu mahu bermimpi melihat Rasulullah? Turid liqa'an bihi, kamu ingin berjumpa dengan beliau?
Turidu ijtima'an ma'ahu, kamu ingin bertemu bersama dengan beliau. Turidu tusalan bihi, kamu ingin dekat dengan beliau. Turidu hasyran fi zumratihi, kamu mahu dikumpulkan bersama dengan beliau. Turidu mutalatan fi jamal ghurratihi, kamu mahu melihat indahnya wajah beliau. Mada turid? Apa kamu mau? Faham tom? Ma turid, apa saja yang kamu mau. Usduk fi dhalik. Kita perlu sungguh-sungguh jujur mengerahkan segala kemampuan kita kepada Allah. Itu juga. Jangan tengok apa yang kita mahukan saja. Jangan melihat besar sangat yang saya nak minta. Mana ada yang besar di mata Allah Subhanahu wa taala? Adakah permintaan kita lebih besar daripada kemampuannya Allah untuk bagi apa yang kita minta? Bukankah Allah yang berfirman, ud'uni astajib lakum, minta pada aku bagi. Allah bagi tahu, kalau minta yang ini ya, yang lain jangan. Dan itu tak ada. Ud'uni astajib lakum. Engkau minta aku bagi. Hanya keadaan kita saat meminta itu macam mana? Sebagian orang kan dia kalau ada masalah dia sibuk dulu sini. Dah buat semua tak berhasil, jom kita buat doa selamat. Dah tak mampu buat, orang-orang semua baru pergi kepada Allah Subhanahu wa taala. Mana kita punya iman kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga dijadikan yang last. Kalau manusia kan faham dong. Kalau manusia dia orang yang super power. Yang dekat dengan kita. Kita ada masalah, kita tak datang kepada dia, datang kepada orang dulu. Dah tak mampu, baru datang kepada dia. Kau pikir aku ni yang dijadikan yang terakhir. Silap-silap kena tolak daripada pintu terus. Bukankah baginda Rasulullah diceritakan, idza hazabahu amrun dhahaba ila shalah. Kalau ada apa-apa, terus pergi salat dulu. Menghadap dulu pada Allah, minta dulu pada Allah Subhanahu wa taala. Dalam berperang, setengah persiapan peperangan, beliau sibuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Senjata yang paling kuat adalah senjata doa. Hanya ketika berdoa itu hendaklah kita bersungguh-sungguh. Man akbal 'ala Allahi jumlah, akbalallahu alaihi jumlah. Orang yang dia mengerahkan segala-galanya kepada Allah untuk mendapatkan keperluannya, Allah akan kerahkan segala-galanya untuk dia. Faham dong? Hada doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam. ونعم هو إنه هو المفضل الوهاب للخير والوفر. نعم. Ada satu orang seorang badui, dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini diceritakan Habib Abdul Qadir bin Ahmad ada menyebutkan dalam kata-katanya. Katanya, ya Rab, a'tini al-kathir fa inna al-qalil la yunasib li wala lak. Ya Allah, beri kepada aku nikmat yang banyak. Karena pemberian yang sedikit itu untuk aku tak cukup, engkau pun tak akan bagi sedikit. Engkau Tuhan Maha Kaya. Bijak dia pandai dia doa kepada Allah SWT. A'tini al-kathir fa inna al-qalil la yusluh li wala lak. Bagi kepada aku yang banyak. Karena kalau sedikit tak sesuai dengan engkau. Dan tak cukup bagi aku, dia kata. Dapat juga dia. Dia yang penting, ya Allah. Yang penting itu sungguh-sungguh dalam. Kalau marah ada seorang dia berdoa, dia pergi sholat jenazah. Badui pergi sholat jenazah, dia tak tahu apa, tak pernah ada sholat jenazah. Dia pun doa, doa macam mana dia kata. Katanya, ya Rab, ini adalah tetamu engkau. Kalau tetamu aku potong kambing untuk dia, aku raikan dia. Dia kata, dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya dilayan baiklah, sebab ini tetamunya Allah Subhanahu wa taala. Kalau tetamu aku layan dia dengan aku potongkan kambing untuknya.
Diperlihatkan keadaannya di dalam mimpi, diberitahukan kalau orang yang meninggal itu diampunkan dosanya oleh Allah dengan doanya badui itu. yakni dia menunjukkan sifat pemurahnya kepada Allah, Allah tunjuk sifat pemurah kepadanya. Yang penting adalah sidqul wujhah, kesungguhan dalam hati ini ketika berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa in rumta amran fas'alillah. Kalau kamu mahu sesuatu, minta dulu pada Allah. Minta sehat pada Allah dulu. Nak dapatkan projek, solat dulu 2 rakaat. Nak dapatkan kerja interview, pergi solat dulu. Minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa saja nak dibuat. Ketuk pintunya Allah Subhanahu wa taala. La tas'alanna bani Adam hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu. Allahu yaghdabu hina tarakta su'alahu wa bani Adam hina yus'alu yaghdabu, katanya. Janganlah kamu banyak meminta kepada anak-anak Adam, mintalah kamu kepada zat yang pintunya tak pernah tertutup, yaitu pintunya Allah. Allah akan marah kalau kamu tinggalkan berdoa. Ya Allah marah kalau orang tidak berdoa kepada Allah. Sementara anak Adam kalau diminta selalu, dia yang akan marah. Iya kan? Orang ketuk pintu rumah kita. Minta sumbangan, bagi sumbangan. Esok ketuk pintunya. Orang yang sama, minta sumbangan. Lu 3 hari lagi, ketuk lagi pintu rumah kita. Dah 3 kali itu atau 4 kali ke, emang kita tutup pintu atau kita buka pintu, dah geram dah kita namanya. Macam tak ada rumah orang lain ke? Namun Allah Subhanahu wa taala diketuk pintunya di waktu siang, didengar di waktu malam, didengar di waktu pagi, didengar 24 jam pun juga didengari. Ud'uni astajib lakum. Innallaha yuhibbul mulhina fid du'a. Allah suka kepada orang yang suka berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis dinyatakan ada orang itu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala tak diberi oleh Allah Subhanahu wa taala seketika. Apa sebabnya? Katanya, aku suka dengar orang itu berdoa. Dilambatkan pemberian kalau diberi nanti tak berdoa lagi. Ya subhanallah. Nak menunjukkan bukanlah Allah terpengaruh dengan apa yang dibuat oleh manusia sehingga kalau orang itu tak berdoa maka Allah tak suka lagi. Bukan seperti itu. Ingin memberitahukan betapa doa itu menjadi tempat yang amat disenangi oleh Allah, khususnya kalau orang itu kerap dan suka serta memaksa kalau berdoa. Maksudnya berulang-ulang ketika berdoa. Wa in rumta amran fas'alillah innahu huwal mufdil al-wahhab lil khairi wal wafri. Wa usika bil khamsi allati hunna ya akhi. Imadun li dinillahi wasitatul amri. Dan aku berwasiat kepada kamu, wahai saudaraku, jaga solat 5 waktu. Sesungguhnya solat itu tiang agama dan ianya adalah wasitatul amri, wasilah ke atas segala urusan. Kata pensyarah di sini Al-Habib Al-Allamah Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz. Katanya, haluk fi salawatil khams yumbi an tamassukika bidzalika aw dha'fika fihi aw inqita'aka anhu. Halatak fi shalah huwa sirr halatak ma'allah. Keadaan kamu dalam salat ini rahasia antara kamu dengan Tuhan kamu. Keadaan kamu pada salat 5 waktu ini memberikan gambaran bagaimana peganganmu dengan salat tersebut, au dha'fika fihi au inqita'aka anhu. Halatak fi shalah hiya mir'at sya'nik. Keadaanmu dalam salat merupakan cermin hakikat dirimu. Ma'a maulak, cermin antara kamu dengan Tuhanmu. Ama tadri annaha sumiyat hadratullah? Kamu tidak tahu ke kalau salat itu dinamakan hadrahnya Allah?
yakni hadrahnya Allah, apa maksudnya? Ini kita dihadirkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala sementara kita berada di dalam salat. Ama tadri annaha al-wuslah allati baina al-'abdi wa maulah? Tidakkah kamu tahu kalau salat itu adalah penyambung kamu dengan Tuhan kamu? Tidakkah kamu tahu bahwasanya kewajiban salat ini diwajibkan dengan diangkatnya Nabi Muhammad sampai ke atas. Jibril pun tak boleh melepasi kawasan tersebut. Hanya seorang saja boleh lalu, yaitu Nabi Muhammad, untuk mendapatkan kefarduan salat. Kamu tak tahu ke? Setinggi itu salat itu diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini kata pensyarah. Katanya, lalu bagaimanakah keadaan kamu dengan salat yang begitu tinggi ini? Bagaimana keadaan ahli keluargamu juga di dalam menjaga salat? Allah berfirman, "Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqan, nahnu narzuquk, wal 'aqibatu lit-taqwa." Perintahkan ahli keluargamu untuk melakukan salat dan sabarlah kamu dalam melakukannya. Kami tidak minta apa-apa rezeki daripada kamu. Kami yang beri rezeki kepada kamu. Penghujung itu, penyudah itu hanya kepada orang-orang yang bertakwa sahaja. Hadza, bagaimana di dalam Al-Quranul Karim dinyatakan pentingnya menjaga as-salah untuk diri kita dan juga ahli keluarga kita. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Wa aqimis salata li dzikri." Tunaikan salat untuk mengingati aku. Apa maksudnya mengingati salat? Salat untuk mengingati aku. Katanya, liyastahkim dzikruka li fatakunu hadiran ma'i. Hendaklah kamu menghukumkan, memberi kuasa kepada ingatanmu terhadap aku ketika salat sehingga kamu hadir bersama dengan aku dalam salat. Ya salam. Allah nak diuraikan dalam bahasa Melayu pun susah juga. Lebih kurang macam itulah. Mengawal, mengontrol, memberikan maksimum dalam ingatan kita, dalam hati kita saat dalam salat adalah fokus kepada Allah sehingga di dalam salat itu tak ada kecuali kita dengan Allah. Oleh hadza ba'da salihin dikatakan, bila kita akan dikatakan khusyuk, kalau kita solat kita tak tahu di sebelah kanan kita siapa, sebelah kiri kita siapa. Kita zaman kita sekarang solat ni, orang yang berada saf paling akhir kita boleh tahu. Fulan masuk, fulan keluar. Oh, imam tak betul. Dia punya imam begini. Anda solat, apa tak nak menilai imam solat? Masuk dalam salat, khalas, fokus dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham dong? Kalau ilmu pertama diangkat daripada atas muka bumi ini, ilmu khusyuk. Sehingga orang salat satu, tak ada yang khusyuk. Waliyadzubillah. Nas'alullah al-afiyah wassalamah. Faham dong? Liyastahkim dzikruka li fatakunu hadiran ma'i. Mengawal ingatan kamu itu hanya ingat pada aku sehingga kamu hadir bersama dengan aku, yang bersama dengan Allah. Wa tuaddi haqqa dzikri. Dan kamu tunaikan hak mengingati aku ini biwasitati hadhihi shalah, melalui salat. Yani bila dalam salat tu jangan ingat yang lain. Khalas. Oh, nak cakap senang. Ya kan, dah sampai pada solat tu, masuk dalam solat kita ingat benda yang kita letak di mana tadi tak ingat, kita boleh ingat dalam solat. Esok nak buat meeting, apa nak dicakapkan dalam meeting pun boleh dihadirkan dalam solat. Poin-poin yang akan disampaikan dalam ceramah pun juga boleh dihadirkan dalam solat. Jadi kita nak solat untuk siapa sekarang ini? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Peluang syaitan untuk mengganggu. La ilaha illallah. Malu kita kepada Allah, ya Allah. Nah, wallah kita malu kepada Allah SWT. Nak cakap macam mana?
Ya, mudah-mudahan Allah tutup kita punya aib ini ya Allah, dan kita diberi kesempurnaan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita lengkapkan apa yang kurang pada diri sendiri ini, dan Allah terima apa adanya. Ya Allah terima apa adanya dengan kekurangannya ya Allah. Nah, jagalah, kata pensyarah di sini, yakni untuk hak salat itu dengan fi awqatiha, pada waktu-waktunya, fa intashir nasibak min adzikri kharij shalah. Kalau kamu jaga salat itu untuk mengingati aku, yakni Allah Subhanahu wa taala, dan kamu tunaikan salat tepat pada waktunya, maka kamu akan mendapatkan hikmah salat itu di luar salat. Kamu akan dapat ingat aku seperti mana di dalam salat, kamu akan sentiasa mengingati aku di luar salat. Litastajmi' fi haqa'iq dzikr wasta shalah wa intashir laka nasibak min asrar dzikri kharij as-shalah biwasitati dzikri fi shalah. Yani kalau kamu tumpukan ingatan kamu pada aku, yakni pada Allah di dalam salat, kamu himpunkan segala tenaga, fikiran, fokus kamu dalam salat mengingati kepada Allah, akan diberikan nasib, hikmah, kesan daripada salat itu sendiri, sentiasa ingat kepada Allah walaupun di luar salat. Itulah hikmah yang Allah sebutkan dalam Al-Quran, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat itu mencegah seorang daripada perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Perbuatan keji dan mungkar itu dilakukan saat orang di luar salat. Ya kan? Tapi dapat terhalang daripada perbuatan keji dan mungkar di luar salat kalau salatnya dijaga. Salat yang macam mana? Ya salat yang ingat pada Tuhan tadi, yang ingat pada Allah itu. Ya kan? Kalau kita perhatikan di zaman kita sekarang, orang salat ramai tak ramai? Ramai. Tapi yang curi daripada orang salat pun ramai juga. Yang rasuah daripada orang salat pun ramai juga. Yang tipu daripada orang salat pun ramai juga. Apa sebabnya? Salatnya itu tak ada zikri. Zikrullah, ingat Allahnya dalam salat itu tak ada. Just formality saja. Assalamualaikum, assalamualaikum, khalas. Dah salat, khalas, sudah. Dan mereka itu orang-orang yang soleh, fokus kepada salat bukan hanya saat dalam salatnya, tapi hikmahnya salat itu dicari di luar salat. Alladzina hum fi salatihim daimun. Orang yang salatnya itu daim, berkekalan, berterusan. Bukan hanya salat berterusan pada saat salatnya, hatta di luar salat pun seakan-akan dia berada dalam keadaan salat, dalam mengingati Allah Subhanahu wa taala di luar salat. Nah, wa aqimis salata lidzikri, katanya. Ingat, tunaikan salat untuk mengingati aku. Ai litahaqquq bidzikrika li, untuk kamu dapat meraih realiti dalam kamu mengingati aku, wa huduruka ma'i, dan kehadiran kamu bersama aku, wa ghiyabuka amma siwaya, dan ghaib, yakni hilangnya kamu daripada selain aku. Yakni tidak fokus kepada yang lain-lain dah, kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Walihada kita mendapati seorang bernama Urwah ibn Zubair ibn al-Awwam. Kakinya sakit. Kata dokter di Syam, kena mesti dipotong. Kalau tidak akan merebak ke atas. Mereka mengatakan, macam mana kita nak potong? Gal bagi minum arak, katanya. Kalau dia minum arak, dia mabuk, dia tak sedar. Maka setelah itu baru kita boleh potong kakinya. Dalam keadaan tidak sedar. Nak menggunakan obat bius dengan menggunakan arak. Katanya tidak mau. Macam mana aku nak buat sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Walaupun dari segi hukum hakam secara zahirnya ad-daruratu tubihul mahdzurat. Kalau itu sudah sampai kepada perangkat darurat yang maksimum, maka diperbolehkan. Ad-dararul akbar yudfa'u bid-dararil asghar.
Bahaya yang besar ditolak dengan sesuatu bahaya walaupun dengan yang kecil walaupun itu berbahaya juga. Orang ini sakit. Kalau dibiarkan sakitnya akan merebak dan boleh membawa kepada kematian. Itu darar yang besar. Katanya tak mau. Aku tak nak buat sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Tapi biarkan aku masuk dalam salat. Masuk dia dalam salat. Allahu Akbar, fokus pada Allah Subhanahu wa taala. Dokter operat potong, la ilaha illallah. Tak bergerak daripada dia punya posisi menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Kakinya dipotong bukan kukunya. Mungkin ada sebagian daripada orang-orang otaknya yang tak betul sikit. Mana mungkin. Otak awak yang mana mungkin berpikir semacam itu. Mana mungkin. Tak boleh dibandingkan orang-orang yang sampai kepada peringkat seperti itu daripada khusyuk. Al-hudur ma'allah subhanahu wa ta'ala. Kita kan, syekh bisyik uzkar. Kita kadang-kadang kan, kalau seorang itu sedang tengok bola sepak kan, antara grup fulan dengan grup fulan, boleh sebutlah. Kemudian kita sokong grup yang ini kan, salah satu pemain tu, siapa itu namanya yang daripada Mesir tu? Salah. Salah. Dia bawa dia punya bola, dah dekat dia punya gol, kita duduk pun boleh melompat, tanpa kita sedar, mamak tu yang jual apa namanya teh tarik offer mie goreng ke wala teh tarik, kita tak dengar pun. Orang lalu depan kita tak nampak pun siapa lalu. Apa sebab? Kita fokus tu pada bola yang nak masuk tu. Kita baru fokus pada bola, orang cakap kita tak dengar. Orang lalu kita tak nampak. Apa sebab? Fokus. Itu baru pada bola sepak. Di dalam Al-Quranul Karim ada perempuan-perempuan diberikan buah, diberikan pisau untuk potong dalam surat Yusuf. Ya kan? Kemudian Yusuf lalu, perempuannya sedang potong buah-buahan. Nampak Nabi Yusuf fokus, indah, handsome. Wa qatta'na aydiyahunna. Dia potong pisau itu kena kepada tangan mereka tanpa mereka sedar. Tak terasa pun darah itu membasahi kepada buah itu. Katanya, Qulna hasya lillahi ma hadha bashara. In hadha illa malakun karim. Ini bukan manusia. Ini malaikat. Mereka pun tak pernah tengok malaikat pun. Tapi kena tak percaya melihat indahnya wajah Nabi Yusuf sehingga macam terpukau. Mereka punya mata melihat indahnya Nabi Yusuf. Tangan kena pisau pun tak terasa. Baru tengok handsome-nya Nabi Yusuf. Luka tak terasa. Lah kalau orang itu sedang fokus kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kakinya dipotong seperti itu. Adakah perkara itu mustahil? Faham tu? Ada kekuatan khusyuk ketika di dalam salat. Semoga Allah menganugerahkan kepada kita al-khusyuk. Naam. Yang kedua, makna sebelum saya tutup. Wa aqimis salata li dzikri. Tunaikan salat untuk mengingati aku, ini Allah Subhanahu wa taala. Apa maksudnya mengingati aku? Litafuza wa tahdha bi dzikri lak. Untuk kamu dapat berjaya dan mendapatkan nasib terbaik daripada Allah dengan aku, yakni Allah mengingati kamu. Yakni kalau tadi lidzikri, tunaikan salat untuk kamu ingat Allah. Yang kedua, tunaikan salat untuk Allah ingat kamu. Ya salam. Kalau dua-dua makna ini yang terkandung di dalam ayat itu, bukanlah perkara itu yang salah untuk memahami ayat tersebut. Tunaikan salat untuk mengingati aku. Tunaikan salat untuk aku ingat kamu. Dua-dua boleh. Dan kedua-dua syarif. Baik kita salat ingat Allah atau kita salat diingati oleh
Allah Subhanahu wa taala, litafuza wa tahdha bi dzikri lak. Wa tahannuni alaik, untuk kamu dapat bertuah mendapatkan kasih sayangku padamu. Wa ikrami iyak, pemberian aku padamu. Wa tanazzuli lak, dan turunnya rahmat aku pada kamu. Wa manhi waslak, dan pemberian aku kepada kamu untuk engkau disambung kepada diriku. Wa tafadduli bimuwasalatika min hadrati widadi, dan kelebihan yang aku beri kepada kamu dengan engkau diberi rasa nikmatnya cinta aku pada engkau. Wa ajaib imdadi, dan keajaiban anugerah bantuan yang aku beri kepada kamu. Bi asna tafadduli wa ikrami wa ihsani wa in'ami wa judi, dengan setinggi-tinggi kelebihan aku beri kepada kamu, ihsan yang aku beri kepada kamu, nikmat yang aku beri kepada kamu, dan sifat pemurah yang aku beri kepada kamu. Falillahil hamdu ala kulli hal. Luar biasa diberikan penjelasan oleh penulis di sini makna daripada aqimis salata wa aqimis salata lidzikri. Dirikanlah salat untuk mengingati aku. Walihada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katanya wa ju'ilat qurratu aini fis shalah, dijadikan indahnya segala-gala keindahan pada diriku saat aku dalam salat. Itulah tadi lidzikri tadi itu. Sehingga ketika dalam salat khalas sedang berada di alam tersendiri daripada kenikmatan yang tak ada di luar. Walihada ketika tiba waktu salat, maka Nabi akan mengatakan kepada Bilal, arihna biha ya Bilal. Bilal, kumandangkanlah seruan yang aku boleh selesa dengannya. Yani untuk menghadapi dengan salat, seronok, nikmat di dalam salat. Walihada sikapi salat itu dengan betul. Kalau dikumandangkan adzan, gembira, alhamdulillah waktu salat. Bila datang kepada salat, cergas, seronok, jangan malas pergi salat. Ketika berhadapan dengan salat, pakai yang bagus, nak jumpa dengan Tuhan. Random. Orang kalau nak pergi konvo, sebelum konvo itu dah pikir macam-macam. Nak pakai robe, pasang gambar sampai satu dinding penuh dengan gambar dia punya konvo. Cobalah sikit-sikit berhadap dengan Allah itu. Pakai pakaian yang bagus. Yang bersih. Yang pakaian dalaman ini pun juga karena mesti ada feel something macam seronok, excited nak jumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tom? Ada adab yang perlu ada dalam hati ketika berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadza beberapa nasihat al-Imam Abdullah bin al-Haddad yang mewasiatkan kepada kita untuk menjaga salat 5 waktu. Nah, kata penulis di sini sebagai penutup sebelum saya akhiri. Kaifa haluna ma'as salawat? Kalau uraian tadi yang diuraikan tentang kemuliaan salat, lalu kita dengan salat macam mana? Wa kaif hal al-abna wal banat? Lalu bagaimana dengan keadaan anak-anak kita, laki-laki, anak perempuan pun, macam mana perhatian mereka kepada salat? Faham dong? Dan perlu kita mengambil berat tentang salat, bukan hanya kita sahaja, tapi kita punya ahli keluarga. Perhatikan juga salat mereka, diingatkan supaya untuk jaga salat. Lebih lagi kalau sebagai pelajar ni lebihlah serius berhadapan dengan salat. Jangan tunggu azan baru nak berwudu, dah siap dulu berwudu sebelum azan. Itu sikap adab, hormat pada salat. Nah. Wa kam salat, berapa banyak daripada keluarga yang mereka mengeluh anak-anaknya tak nak salat, mengabaikan salat, tak peduli dengan salat. Daripada kecil tak dididik. Nah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita kesungguhan dan keseriusan di dalam as-salah, dan moga-moga Allah bimbing ahli keluarga kita supaya seronok
dalam salat, menghargai salat, dan juga moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita indahnya salat, manisnya salat, sehingga kita seronok ketika melakukan salat ya rabbal alamin. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan dalam hati dan jiwa kita ini qanaah, rasa kaya dengan Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan dijadikan tangan kita itu hanya kita tadahkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dijadikan hati ini kaya dengan apa yang Allah beri, dan dianugerahkan qanaah daripada apa yang dimiliki oleh orang, sehingga kita tidak mengalihkan pandangan kita kepada harta orang untuk kita ingin meminta kepadanya. Dan janganlah ya Allah engkau hina wajah ini dengan menadahkan tangan kepada orang lain. Muliakanlah kami dengan menadahkan tangan hanya kepada engkau, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala perkenankan segala permintaan kita, dan Allah bimbing ahli keluarga kita untuk menjaga salat, mendirikan salat, dan juga dianugerahkan hakikat salat dengan mengingati Allah atau diingati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan sentiasa berada di dalam salat, sebelum salat, di saat salat, dan setelah salat. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Pertama di atas urusan dunia, untuk sentiasa mohon kepada Allah Ta'ala setiap urusan kita, lebih lagi berkaitan dengan solat. Habib, di sini ada soalan Habib, iaitu Assalamualaikum Habib, jika kita kerap terlambat solat subuh, bagaimana kita hendak kerjakan solat subuh awal waktu, dan adakah kita ini dikirakan sebagai seorang munafik? Naam. Terima kasih kepada bertanya. Kita dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, maksud daripada hadis itu, barang siapa yang terlambat daripada salat, maka hendaklah dia menggantinya ketika dia ingat. Ketika dia ingat. Maknanya bila tertinggal salat apapun juga, masa dia ingat, pada waktu itulah dia kena mengganti atau mengqadha salat tersebut. Dan yang kedua, hendaklah seseorang berupaya dan berusaha untuk tidak terlambat daripada salat tepat pada waktunya, dengan mengambil langkah-langkah supaya dirinya dapat melakukan salat pada waktunya. Seperti kalau salat subuh contohnya, pasang alarm untuk dia boleh bangkit, atau dia pesan kepada siapa yang ada di rumah untuk dikejutkan, usahakan dapat tidur di waktu yang cukup untuk dia boleh bangkit tepat pada waktu. Hal-hal atau asbab langkah-langkah yang seperti itu menjadi wasilah kepada dia untuk dia boleh bangkit salat pada waktunya. Kerana orang bila terlepas daripada terlepas salat, bila terlepas salatnya itu disebabkan oleh kerana uzur-uzur syar'i, maka dia mengqadha tanpa berdosa. Tapi kalau dia tertinggal salat disebabkan oleh kerana uzurnya tidak syar'i, maka dia berdosa walaupun wajib untuk mengqadha salatnya. Di antara uzur syar'i itu adalah tidur dan juga lupa. Hanya dilihat motif daripada lupa itu apa sebabnya. Bila lupa sebab hal-hal yang melalaikan, maka lupa yang tidak lupa bukan yang dijadikan alasan dalam syariat, kerana lupanya disebabkan hal-hal yang melalaikan, seperti orang lupa salat kerana dia main catur contohnya, atau dia main game, lupa salat. Maka dalam hal ini lupa ini tidak dapat dijadikan sebagai satu sebab yang dibenarkan dalam syariat untuk dia meninggalkan salat. Tapi kalau lupa disebabkan oleh kerana hal-hal yang syar'i, seperti dia sedang sedang menulis buku atau sedang membaca buku contohnya, tak terasa jam sudah berlalu dan terlepas,
maka dalam hal ini uzurnya uzur syar'i. Atau dia tertidur. Termasuk tidur ini adalah tidur yang belum masuk waktu. Belum masuk waktu dia tidur. Ternyata bangun dah lepas waktu. Maka dalam hal ini tidur yang tidur yang dijadikan uzur syar'i kepada orang yang tertidur tadi, wajib untuk mengqadha tanpa dosa. Tapi kalau tertidurnya disebabkan oleh karena tidak boleh dijadikan sebagai dasar, seperti orang yang tidur selepas waktu zuhur. Dia kata waktu sudah masuk tapi dia tidur juga. Maka dia bangun selepas waktu zuhur. Maka dalam hal ini tidurnya dia selepas masuknya waktu tanpa ada keyakinan dia boleh bangkit sebelum habis waktu, maka dalam hal ini mengqadhanya itu adalah mengqadha dengan berdosa. Disebabkan dah masuk waktu masih dia tidur. Adakah dia termasuk golongan munafik? Tidak termasuk golongan munafik selagi mana dia tidak bermalas-malasan untuk melakukan solat tersebut. Tetapi kalau dia bermalas-malasan, tertinggalnya solat karena malas, maka dalam hal ini dia menyerupai sifat orang-orang munafik. Seperti dalam hadis yang dinyatakan orang-orang munafik ini malas dengan solat subuh dan solat isya. Wallahu a'lam. Habib, di sini ada lagi beberapa soalan. Soalan seterusnya, kalau rezeki kita sudah ditentukan Habib, kenapa masih perlu kita minta untuk dimurahkan rezeki atau kita doa untuk minta murah rezeki? Naam. Soalannya, kalau rezeki sudah ditentukan, kenapa juga kita masih meminta tambahan rezeki daripada Allah? Sebabnya adalah meminta rezeki itu adalah doa dan doa itu ibadah. Jadi tidak hanya dilihat daripada rezeki itu sudah ditentukan dan kita tak perlu untuk meminta, tidak, tetapi lebih melihat bahwasanya doa itu sendiri adalah satu ibadah. Ketika seseorang berdoa meminta rezeki, dia telah beribadah kepada Allah dengan berdoa. Yang kedua, meminta rezeki tambah sama juga dengan kita meminta umur, diberi tambahan umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita yakin kalau umur itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi, arti meminta tambahan rezeki adalah yang diminta itu adalah keberkatannya. Diminta keberkatannya. Artinya yang kita minta itu barakah pada rezeki. Barakah rezeki adalah apa rezeki yang Allah beri kepada kita, kalau diberkati, maka kita akan menggunakan rezeki itu di tempat yang baik, tempat untuk ibadah, sehingga dengan rezeki itu kita diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga seseorang itu mendapatkan rezeki bukan hanya sekadar rezeki, tapi mendapatkan rezeki dan pahala melalui rezeki. Itulah sebab kenapa kita meminta kepada Allah keberkatan meminta kepada Allah tambahan rezeki. Sama juga dengan kita meminta kepada Allah umur yang panjang, walaupun umur sudah ditentukan oleh Allah. Tujuannya adalah supaya umur kita diberkati. Maksud umur diberkati, diisi dengan ketaatan, sehingga umur yang Allah beri itu berkat dengan pahala yang banyak karena umur itu digunakan melakukan kebaikan. Wallahu a'lam. Soalan seterusnya Habib. Yes. Bagaimana cara untuk kita hadirkan kekhusyukan di dalam solat dan juga di dalam ibadah-ibadah yang lain? Nah, di dalam solat untuk kita khusyuk, saya ingat kata-kata Imam Al-Ghazali, barang siapa yang ingin khusyuk dalam solat, maka khusyuklah di dalam berwudu. Khusyuk dalam berwudu maksudnya
kita menghadirkan dalam fikiran kita bahwasanya kita akan berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala, akan menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Menghadirkan diri atau menghadirkan dalam diri ini, kalau kita akan menghadap kepada Allah dengan mengetahui bahwasanya Allah mengetahui selok-belok kita. Dia tahu apa kita punya silap, dia tahu isi hati kita, dia tahu benda-benda yang kita buat, dan kita sedang nak menghadap kepada dia. Jadi dengan perasaan nak menghadap kepada Allah yang maha mengetahui segala-galanya yang kita buat, di situ kita akan rasa kita malu pada Allah, kita rasa kerdil di hadapan Allah, kita akan tunduk di hadapan Allah. Itulah bahagian daripada langkah-langkah untuk khusyuk istihdar, menghadirkan keagungan Allah, menghadirkan pengetahuannya Allah terhadap apa saja yang kita lakukan. Ini sebelum salat ya, sebelum salat. Istihdar, menghadirkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala dan pengetahuannya terhadap diri kita sendiri, sehingga kita ini rasa rasa malu di hadapan Allah, rasa kerdil di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, ketika berwudu itu hadirkan dalam hati ini ketika berwudu, kenapa kita basuh muka, kenapa kita basuh tangan, dan seterusnya, seperti diuraikan oleh Imam Al-Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah. Kita basuh muka disebabkan oleh kerana wajah ini bahagian daripada wajah yang akan berada dalam dua keadaan, imma bercahaya atau gelap. Ketika membasuh tangan, tekanan tangan ini akan menerima kitab satu hari nanti, atau tangan kiri, kita tak tahu yang mana. So kita ketika membasuh tangan kanan mengharap supaya tangan ini yang terima kitab. Kalau membasuh tangan kiri berharap semoga janganlah tangan ini yang terima kitab. Dan seterusnya. Saat berwudu dia fokus. Kenapa basuh muka, kenapa tangan, kenapa kepala sampai kaki. Setelah itu berdiri di hadap ketika ingin mengucapkan takbiratul ihram, baik kalau membaca surat An-Nas sebelumnya supaya tak diganggu oleh syaitan ketika masuk dalam salat. Saat mengucapkan takbiratul ihram, keadaan istihdar tadi ketika membayangkan atau menghadirkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala tetap wujud saat kita mengucapkan takbiratul ihram. Saat masuk dalam salat, fokus kepada apa yang kita baca dengan lisan itu didengar oleh telinga dan juga diikuti oleh hati. Yakni 3 sekaligus. Kita baca Bismillahirrahmanirrahim atau doa iftitah Allah berkabira alhamdulillah katsira. Saat dibaca lisan ini bergerak, telinga ini boleh mendengar setakat mana yang boleh dengar, dan hati ini boleh ikut membaca juga. Apa sebabnya? Disebabkan oleh kerana lisan ini kadang-kadang boleh membaca sementara hati pergi tempat lain. Lisan dah mungkin dah terlatih membaca Fatihah ke doa iftitah ke sehingga dia boleh baca walaupun tanpa fokus. Untuk kita dapat khusyuk, biarlah lisan dan juga telinga dan juga kita punya hati sendiri 3 sekaligus ini boleh ikut apa lisan baca. Sama-sama mengikuti bacaan lisan. Kemudian ini bagi orang yang tidak memahami apa yang dibaca oleh lisan. Alangkah baiknya kalau hati ini boleh faham apa yang dibaca oleh lisan. Allahu akbar kabira walhamdulillah katsira. Subhanallah bukratan wa asila. Wajjahtu wajha alladhi fatara samawati wal ard, atau surat Fatihahnya ketika dibaca tu hati menghayati makna yang dibaca oleh lisan. Tadi yang pertama, lisan baca, hati ikut. Yang kedua, lisan baca, hati dengar. Hati dengar tu maksudnya memahami maknanya. Lisan baca Bismillahirrahmanirrahim, hati kita paham ini dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Yang dibaca oleh lisan, dihayati maknanya oleh hati. Dalam khusyuk seperti ini kita ada tarik menarik dengan antara
tarikan untuk khusyuk dalam salat dan hawa nafsu yang mengajak kita itu pergi keluar salat. Kadang-kadang orang pada Bismillahirrahmanirrahim boleh paham, Alhamdulillahirrahmanirrahim pergi tempat lain. Dalam hal ini kita perlu ada latihan yang kerap dan selalu untuk salat khusyuk dalam arti hati ini imma mengikut membaca bersama dengan lisan, atau hati ini mendengarkan bacaan lisan, atau hati ini menghayati makna yang dibaca oleh lisan. Maka itu bahagian daripada khusyuk. Faham tak? Wa fil hadis menyatakan tidaklah seseorang itu diterima salatnya kecuali sekadar khusyuk yang dia ada dalam salat. Illa ma aqala minha. Yang bagian khusyuk itu yang diterima. Beza salat yang sah dengan salat yang makbul. Salat yang sah kalau rukunnya ditunaikan, maka salatnya sah. Sementara khusyuk bukan rukun salat. Tapi khusyuk itu ruhus salat. Ruhnya salat. Untuk mendapatkan kabul dalam salat, itu bergantung kepada khusyuknya. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita al-khusyuk. Amin. Tuan Habib atas penjelasannya. Ini ada lagi satu soalan Habib, soalan akhir insya-Allah. Marhaba. Doa apakah yang paling baik untuk kita amalkan sebelum, sewaktu dan sesudah solat Habib? Sebelum, sewaktu dan sesudah. Naam, bila ada dalam beberapa hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baginda Rasulullah dalam hadis menyatakan kalau orang itu akan melakukan salat, sebelum salat katanya diingatkan sallu salata muwaddi'. Salatlah kamu salat orang yang mengucapkan selamat tinggal. Maksudnya apa? Yani ini salat yang terakhir, lebih kurang macam tu. Supaya apa? Supaya kita boleh khusyuk, fokus di dalam salat. Adapun bacaan yang perlu dibaca, seperti mana saya katakan tadi, kalau boleh membaca surat An-Nas sebelum salat, atau paling tidak at-ta'awudz, berlindung kepada Allah daripada syaitan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim, supaya mendapat perlindungan daripada Allah, berlindungan dari Allah daripada syaitan yang direjam, untuk tidak mengganggu saat dalam salat. Naam, hada berkenaan dengan sebelum salat. Adapun yang dibaca dalam salat, ya seperti mana dalam rukun-rukun salat dan adab-adab salat, sunnah-sunnahnya, baik itu sunnah tu baik itu sunnah hayat atau sunnah ab'ad yang ada dalam kitab fiqh, itu hendaklah diperhatikan dan diketahui, karena itu amalan kita keseharian. Sama juga dengan doa-doa yang dibaca selepas salat, selepas daripada salam, mulakanlah dengan beristighfar. Beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Istighfar itu dengan harapan Allah Subhanahu wa taala menutup kekurangan salat yang kita lakukan. Mungkin ada silap-silap yang tak sempurna dalam salat yang kita lakukan. Fil hadis dinyatakan kalau selepas salat ada istighfar. Memohon kepada Allah Subhanahu wa taala maaf bila ada kesilapan di dalam salat. Kemudian doa-doa yang warid seperti membaca ayatul kursi. Fil hadis dinyatakan orang selepas salat membaca ayat kursi, maka tiada yang menghalang dirinya untuk masuk syurga kecuali kematian. Anjuran membaca ayat al-kursi. Kemudian at-tasbih dan tahmid serta takbir sebanyak 33, seperti mana ia warid dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ini dikatakan bahwasanya dalam firman Allah Subhanahu wa taala, fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Kalau kamu sudah selesai daripada salat, fansab, yakni bersiap sedialah, yakni untuk salat yang akan datang, atau wa ila rabbika farghab, dan pada Tuhanmu hendaklah kamu melakukan kebaikan, yakni dengan berzikir.
kepada Allah Subhanahu wa taala selepas as-salat. Olehada digalakkan seseorang bila selesai daripada salat tidak bangkit terus, duduk dulu, istighfar 3 kali, baca ayat kursi, baca tasbih 33, tahmid 33, Allah Akbar 33, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian beberapa anjuran yang digalakkan untuk dibaca selepas as-salah. Wallahu a'lam. Syukran Habib atas penjelasannya. Semoga apa yang telah disampaikan oleh antum dapat dimanfaatkan kami semua insya-Allah. Amin. Insya-Allah kami menjemput antum untuk mengakhiri dengan doa Habib insya-Allah. الفائدة بالقبول وتمام كل سؤل مأمول وسلشان ضربة في الدنيا والآخرة. اللهم أسألك صحة في تقوى وطول أعمال في حسن عمل ورزقا واسعا لا تعذبنا عليه. اللهم نسألك أن تكرمنا الخشوع في الصلاة. اللهم نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا ونعوذ بك من علم لا ينفع من قلب لا يخشع من نفس لا تشبع من دعوة لا يستجاب لها. على هذه النية كل صالح شامل خير الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع وتب علينا إنك أنت الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القدر أنثى وذكر. رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما وأخلق خيان علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا اصلح لنا كل الشؤون واغفر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا رسول المنون. واغفر رسول انت اكرم من ستر وصلاه الله تغشى الصلاه والوفاء بالناس وعلى الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا من يشاء في رضاك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. يا ربنا اعترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين يا ربي فاسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سولي بالمصطفى الرسول نهضى بكل سولي بالمصطفى الرسول نهضى بكل سولي صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عداد طش الصحب والحمد للإله في البدء والتناهي. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Mewakili Majlis Mahasiswa Singapura, kami mengucapkan jazakumullah khairal jazaa kepada Habib. InsyaAllah semoga kita dipanjangkan umur, dapat bertemu lagi dengan Habib bulan depan untuk melanjutkan lagi pengajian kita bersama antum insyaAllah Habib. Jazakumullah khair insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.